Program Jalan Rahmah PJR Bergerak terus dipergiat di kawasan-kawasan yang sukar diakses di Terengganu. Ini termasuk di kawasan yang terjejas banjir. Pengarah Pejabat Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN Terengganu, Syahrudin Muhammad Kia berkata, fokus jualan melibatkan kawasan pedalaman. Langkah itu dibuat bagi memudahkan penduduk terjejas mendapatkan bekalan makanan pasca banjir dengan pengurangan 30% daripada harga pasaran. Sekarang ni kita fokuskan kepada kawasan-kawasan banjir. Maknanya kita minta supaya kerjasama lah daripada penduduk sekiranya ada keperluan dan sebagainya, boleh apa ni bagi cadangan pandangan kepada kita lokasi yang bersesuaian lah. Antara tumpuan kita, kita pergi kepada ke masjid-masjid lah yang ada pekarangan tapak apa ni tempat letak kereta dan sebagainya, luas dan sebagainya, kita adakan jualan ramah bergerak di tempat tersebut. Bagi mengelakkan terputus bekalan makanan, pemborong dan peruncit terpilih dilantik untuk menambah stok bekalan melebihi 30% daripada had simpanan lesen.